Bagi Negeri Sembilan, kerajaan sebelum ini melaksanakan PKPB bersyarat di daerah Seremban dan Port Dickson, PD, yang dijangka tamat pada 31 Disember 2020. Bagi daerah Seremban, sehingga kini KKM mengesahkan baki kes aktif COVID positif di daerah ini adalah sebanyak 861 kes dan masih terdapat banyak kes kluster yang aktif. Manakala di PD hanya melaporkan 22 kes dalam tempoh 14 hari. Atas nasihat KKM, maka mesyuarat memutuskan PKP bersyarat di daerah Seremban dilanjutkan lagi mulai 1 Januari sehingga 14 Januari, manakala PKPB bersyarat di Port Dickson ditamatkan pada 28 Disember 2020. Hari inilah 28 Disember, iaitu lebih awal daripada yang dijadualkan.